إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة sidang jamaah muslimin muslimat hadirin hadirat a'azzakumullah, kita terus menyambung subjek tauhid. Jadi tajuknya tugas sebenar para nabi dan para rasul. Kalau kita lihat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala firman, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Bermaksud Allah menjelaskan, tidak pernah kami mengutus walaupun seorang nabi dan rasul kecuali diwahyukan kepadanya agar menyeru tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Ulama tafsir seperti Ibn Kathir dan dijelaskan juga oleh Syekh Ibn Taymiyah dalam kitab Majmu' al-Fatawa, ini bermakna tugas pertama para nabi dan para rasul diutus kepada kaumnya adalah untuk mengajak kepada akidah, yakni mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kerana tujuan utama kita dijadikan oleh Allah. Kalau kita tanya kenapa kita dicipta, kenapa kita dijadikan, jawabannya Al-Quran sudah menjelaskan kepada kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayat ini bermaksud wa ma khalaqtul jinna wal insa. Allah mengatakan aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali illa liya'budun. Ditakdirkan juga illa liya'buduni, kecuali untuk menyembah aku. Jadi kita tidak jadikan kecuali untuk beribadah. Ibadah pokoknya pangkalnya adalah tauhid. Kerana kalau siapapun beribadah masih menyekutukan Allah dengan makhluknya, maka ibadah ini batal. Kerana Quran juga mengatakan la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika anda syirik, pasti dibatalkan semua amalan anda dan anda menjadi golongan orang yang rugi, yang dikekal dalam neraka. Sebab orang-orang yang syirik innal musyrikina fin nari jahannam khalidina fiha. Siapapun yang melakukan kesyirikan, menyekutukan Allah, dia akan kekal di dalam neraka buat selama-lamanya. Dan kita sering membacakan ayat innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan mengampunkan dosa orang syirik, tetapi mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa dia kehendaki. Jadi tajuk yang kita nak bincang adalah kenapa dan apa tugas para nabi diutus kepada umatnya. Kita sampai di halaman 99. Dibawakan seperti nabi-nabi dan rasul-rasul yang diutus, semua diwahyukan oleh Allah SWT. Antaranya kita lihat di halaman 199, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullah ma lakum min ilahin ghairih. Kalau kita baca di sini, kalau diambil secara harfiah, dan kami telah utus, ya, laqad arsalna nuhan, dan kami telah utus Nuh kepada kaumnya. Apa seruan Nuh? Ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Wahai kaumku,
wahai kaumku, sembahlah Allah sahaja, tiada Tuhan selainnya, tiada Tuhan selainnya. Inni akhafu alaikum azab yaumin azim, dan aku takut, yakni Nuh takut berlaku kepada kaumnya azab yang syadid di hari yaumun azim, yakni yaumul qiyamah. Begitu juga masih di halaman 199, wa ila 'adin akhahu hud qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Begitu juga Nabi Ad, dan kepada dan kami telah mengutus kepada Mu'ad, saudara mereka Hud, yakni Nabi Hud. Ia berkata, hai kaumku, sembahlah Allah, sekali-kali tidak ada ilah, yakni Tuhan, bagimu selainnya, maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya. Dan banyak sekali ayat-ayat di dalam Quran yang menjelaskan seperti ini. Contohnya kita lihat halaman 200. Ikhwan, Quran bila dibaca, yang membaca dan mendengar dua-dua dapat rahmat Quran. Maka saya akan baca ni supaya sama-sama kita mendapat rahmat. Rahmat antaranya bermaksud petunjuk, sebab ada sebuah hadis bermaksud semua manusia akan masuk neraka illa man rahima rabbuh, kecuali yang sudah dirahmati oleh Allah, yakni kecuali yang sudah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mendengar Al-Quran yang dibaca, insya-Allah Allah akan beri rahmat. Makanya bila Quran dibaca, apa kata Allah? Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila Quran dibaca, hendaklah kamu pertama sekali diam dan kemudian mendengar, supaya kamu dapat rahmah. Rahmah di sini artinya petunjuk. Lihat, wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Dan kami telah mengutus kepada kaum Thamud, saudara mereka Saleh. Ia berkata, hai kaumku, sembahlah Allah, sekali-kali tidak ada ilah, yakni Tuhan bagimu selainnya. Ilah ni, kita ambil sedikit terjemahan. Ilah dalam bahasa Arab dia masukkan ma'luh, tempat bergantung. Ilah juga disebut ma'bud, yang wajib disembah. Makanya bila kita mengikrarkan la ilaha, bermaksud tidak ada tempat bergantung. La ilaha, tidak ada tempat yang wajib disembah, tidak ada yang wajib disembah illallah, kecuali Allah. Kalimah ni sebagaimana kita dah bincang tempoh hari, dua rukunnya. Pertama, la ilaha menafikan semua Tuhan. Illallah mengiktibarkan hanya satu Tuhan yang wajib disembah. Maka bila kita katakan ilah yang sebenar, Tuhan yang sebenar, tempat kita bergantung yang sebenar, tempat yang wajib kita sembah ataupun yang wajib kita sembah, yang sebenarnya hanya Tuhan, yang katakan namanya ilah, Allah. Tuhan kita namanya Allah. Makanya bila kita faham kalimah la ilaha illallah, memang Allah suruh kita memahaminya. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Bila kita memahami kalimah ilah daripada kalimah la ilaha illallah, kita tak akan bergantung kepada siapa pun. Kita hanya bergantung kepada Allah. Sebab bergantung antara caranya, sebagaimana orang sekarang, selain bergantung kepada Allah, dia bergantung juga kepada makhluk. Contohnya banyak berlaku di negeri kita. Dia juga menyembah Allah, tetapi dia juga menyeru wali yang sudah mati. Dia pergi ke kuburan. Ini bermakna selain dia bergantung kepada Allah, dia bergantung juga kepada orang mati. Dukun misalnya, kita dah bincang di sini. Siapa pergi dukun, sebenarnya boleh membawa kepada kesyirikan, syirik akbar, dan boleh jadi kafir. Dukun. Sebab orang kalau pergi dukun, dia akan terus bergantung kepada dukun. Ada orang bila ada masalah perniagaan, dia pergi dukun. Ada orang bila ada masalah rumah tangga, pergi dukun.
Dan kadang-kadang bila dah terpaut dengan dukun, apa saja masalah akan diserahkan kepada dukun. Yang ini bergantung kepada dukun. Kalimah ilah, tempat bergantung, yang maknanya sama, itu tawakal. Kita bila bertawakal kepada Allah, kita bergantung kepada Allah. Ulang lagi sekali, ilah bermakna bergantung, tempat kita bergantung. Makluh, ilah dalam bahasa Arab makluh. Makluh, tempat kita bergantung. Kalau kita tidak mempunyai akidah yang bersih ataupun tidak ada ilmu akidah, kita akan bergantung, selain bergantung kepada Allah, kita bergantung kepada makhluknya. Saya katakan tadi, antara makhluk yang mereka sering bergantung kepadanya, orang mati. Siapa dia? Yang dianggap wali Allah. Kalau orang hidup, dia pergi dukun, dia minta tolong kepada dukun. Ada satu hadis yang riwayat Muslim, man ata arrafan fasa'ala anhu an syai' fasadaq faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa pergi arraf, arraf ni dalam bahasa Melayu dukun, pawang, bomoh, paranormal, orang pandai. Ada 5 atau 6 dimasukkan arraf dalam bahasa Arab, dimasukkan dalam bahasa Melayu, itu dah dia. Bertanya sesuatu, dia percaya, maka dia sudah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi orang kita banyak ya, daripada orang pandainya, orang bodohnya masih pergi dukun. Di tempat saya tadi, Sungai Tiram, bila nak ada election, penuh kereta orang-orang VIP. Kenapa? Nak menang election, pergi dukun. Orang yang bodoh, orang kampung pun sama. Jadi kalau kita pergi dukun, bertanya kepada dukun, kemudian kita percaya, kita sudah bergantung kepadanya. Makanya la ilaha illallah kita batal. Sebab menjadikan dua tempat bergantung, menjadikan dua tempat bertawakal. Satu tawakal kepada Allah dan satu tawakal kepada makhluk. Hukumnya syirik. Dukun biasanya menghasilkan tangkal. Tangkal dalam bahasa Arab banyak kalimahnya. Ya, di antaranya yang banyak disebut Rasulullah SAW, tamimah. Tamimah. Kata Rasulullah SAW 3 kali. Dia melihat budak kecil pakai tangkal, budak kecil, pengaruh besar. Maka Rasulullah SAW tinggalkan. Maka Rasulullah SAW sabda, at-tamimatu syirkun, at-tamimatu syirkun, at-tamimatu syirkun. Tangkal itu syirik, tangkal itu syirik, tangkal itu syirik. Kenapa? Kalau orang bila pakai tangkal biasanya, dia tak terasa takut. Sebab dia bergantung kepada tangkal. Kalau tak pakai tangkal, dia takut. Sedangkan kita tetap dalam masalah ghaibiyah, masalah yang ghaib, urusan yang ghaib, kita serahkan kepada Allah, bergantung kepada Allah. Dan banyak lagi. Kemudian ma'bud, ilah tadi makhluk, tempat bergantung. Kalau kita nak cerita tempat manusia bergantung, kalau tak ada akidah, dia bergantung dengan macam-macam. Betul kan? Separuh bekerja dengan orang kafir. Misalan, diugut, dia pun mundur. Dia tak mundur, dia pertahankan apa yang dia nak dapatkan daripada tempat kerja ni. Seolah-olah yang beri rezeki dia bukan Allah, yang beri rezeki dia majikan dia. Sampai ada ya dilarang sembahyang, tak sembahyang. Ya, ada yang disuruh buat kerja mungkar, dia mungkar, kerana dia rasa dia bergantung kepada syarikat tu ataupun majikannya. Tidak, ikhwan, kita sebagai orang yang beriman, kita bergantung kepada Allah SWT. Yang kedua, kalimah ilah bermakna ma'bud, yang wajib disembah. Kita tidak boleh menyekutukan Allah SWT dengan siapa pun. Antara kalimah sembah di dalam Al-Quran, di dalam hadis, seruan. Apa dia? Seruan. Dalam bahasa Arab, seruan disebut doa. Ad-du'a'u huwal ibadah. Hadis sahih. Di hadis yang lain, ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otak ibadah. Jadi bila kita menyeru, sebab seruan itu ibadah, bila kita menyeru, yang mana kita tidak boleh menyekutukan seruannya, maka serulah Allah. Bila kita menyeru selain Allah dalam permohonan-permohonan, terutama yang urusan ghaibiyah, maka kita sudah melakukan syirik akbar, ya ikhwan. Kenapa?
Kerana Quran mengatakan wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Sesungguhnya masjid-masjid itu milik Allah. Dan bila kamu seru, jangan seru bersama Allah seruan-seruan yang lain. Misalan, kalau orang yang mungkin boleh bahasa Arab, kadang-kadang doa-doa yang dipohonkan oleh imam-imam ataupun orang-orang yang dikatakan yang dikedepankan agama. Saya pernah dengar di Singapura. Saya ada kuliah di Singapura, singgah di masjid An-Nur, satu masjid di Woodland yang dekat dengan Johor tu. Saya masbuk, saya sampai, seorang yang sedang baca malam Jumaat, baca Yasin kan, penghujungnya lepas doa yang panjang, baca Fatihah untuk Rasulullah SAW, kemudian di hujungnya doa yang pendek itu, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, 3 kali disebut. Ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna. Semua yang mengatakan amin semua syirik. Arti, wahai Abdul Qadir Jailani, berilah kami pertolongan atau lindungan. Saya katakan tadi doa ibadah, itu hadisnya hadis sahih. Jadi kalau kita nak seru, ya Allah, tapi jangan diiringi seruan ini dengan seruan-seruan menyeru makhluknya, terutama makhluknya yang sudah mati. Apa diseru? Ya Abdul Qadir Jailani aghithna. Al-ighathah kita dah bincang di kuliah lalu. Al-ighathah kita meminta pertolongan dan berlindung, minta perlindungan. Kalau kita minta kepada orang yang sudah mati, ayat tadi saya baca, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Jangan kamu seru bersama Allah seruan-seruan yang lain. Maka kalau kita nak seru, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Bagi Allah nama-nama yang husna. Kita tahu ya Asmaul Husna, tapi Asmaul Husna sekarang dijadikan zikir. Asmaul Husna bukan dijadikan zikir, untuk dijadikan seruan. Sebab ayat ini mengatakan bagi Allah Asmaul Husna, serulah dia. Dan tinggalkan orang yang tak mau menyeru nama Allah. Di antaranya Asmaul Husna. Wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Jadi kita tak boleh katakan ya Allah, ya Rahman, ya Karim, kemudian ya Abdul Qadir Jailani. Siapa lagi ya wali-wali yang sudah diwalikan dipanggil? Itu tak boleh. Makanya kita katakan siapa yang menyeru selain Allah SWT, dia ada 2 tempat bergantung, ada 2 ilah. Wala tad'u ma'allahi ilahan. Ilah disebut. Ilah di sini tempat bergantung. Jadi terjemahnya, jangan kamu seru bersama Allah seruan yang lain. Sebab Allah tempat bergantung, ilah. Kalau kita bergantung kepada yang lain, kita sudah melakukan syirik akbar. Maka semua Nabi dan semua Rasul, cuba lihat, semua Nabi dan semua Rasul diseru oleh Allah supaya jangan menyeru Tuhan yang lain. Ya qaumi ibudullaha ma, cuba lihat di sini, semua, hampir semua ya, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin. Jadi ilah di sini ada 2 makna. Satu ilah bermakna tempat bergantung, satu ilah bermakna yang wajib disembah. Doa seruan adalah satu cara kita beribadah. Sebab doa wal ibadah. Maka orang yang mengatakan ya Abdul Qadir Jailani ke ataupun siapa-siapa di alam ghaib, diistilahkan alam ghaib, Tuhan kita di alam ghaib Allah SWT yang sesuai dengan alamnya, yang sesuai dengan alamnya. Malaikat di alam ghaib, jin di alam ghaib, roh orang mati di alam ghaib. Yang boleh kita seru cuma satu, Allah. Sama ada kita katakan ya Allah atau kita katakan dengan Asmaul Husna. Tetapi kalau kita katakan ya Jibril, ya Mikail ataupun ya malaikat, ini satu syirik besar. Cuba tengok di sini. Begitu juga kalau kita seru jin. Orang kita separuh ya. Dulu saya masuk Boy Scout di Singapura. Kita kadang-kadang dibawa pergi mana? Pergi Johor, pergi Kota Tinggi. Kan situ kan hutan. Ya, tahun 70-an tu hutan tu.
tak cantik macam sekarang. Jadi kita bermalam. Orang-orang Melayu ni, cikgu kita orang Melayu, ada juga orang Inggeris. Orang Inggeris bawa, apa dia panggil, yang nak hidupkan api tu, apa, akabat. Orang Melayu bawa garam. Dan cikgu kita mengatakan, ya datuk, ya nenek, tumpang bermalam. Datuk nenek tu siapa katnya ya? Jin. Sebab dia lebih tua daripada kita, daripada Adam, datuk nenek. Jadi minta kepada jin supaya dapat perlindungan, jangan kacau kami. Kedua, garam ditabur. Mak Saleh itu tepi kemah kita tu dia taruhnya kabat. Itu betul-betul. Serangga semua tak masuk. Ini bermakna dia menyeru jin. Yang ditakuti oleh cikgu tu hantu, nanti kacau kita malam. Jadi disebut, ya datuk, ya nenek, wahai hantu, jangan Allahu Akbar. Kalau filem Melayu, fu kanan fu kiri, apa sebut bagi Dali? Fu kanan fu kiri. Mambang, wahai si mambang. Mambang apa? Mambang tanah, mambang hijau, mambang kuning, tahu macam mana. Ini semua perbuatan syirik, ikhwan. Makanya bila kita berasa sesuatu yang tidak senang atau merisaukan kita, Nabi Muhammad SAW dalam hadis Bukhari mengajar kita apa dia? Membaca doa atau ruqyah. Doa atau ruqyah, a'udzu bi kalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Lihat. Hatta katakan kita masuk satu tempat, kita rasa seram dan sebagainya, kita baca ni. Dalam hadis ni dijelaskan, siapa pun makhluk tidak boleh mengganggu sampai kita tinggalkan tempat tu. Nabi jamin siapa pun, jin ke siapa pun, tak akan dapat mengganggunya kecuali kita, sama ada di lautan, di daratan. Kenapa kita tak baca? Paling-paling kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab disuruh idza sta'anta fasta'in billah. Bila kamu minta tolong kepada Allah. Dan bila kita suruh Allah, Allah dekat kepada kita. Apa dalilnya? Quran mengatakan, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Apabila hamba-Ku meminta ini berdoa, minta pertolongan. Kepadaku, aku dekat kepadanya. Fa inni qarib. Qarib dalam bahasa Arab dekat. Aku dekat kepada yang seminta ni. Ujibu da'watad da'i. Allah mengatakan, aku perkenankan permintaan yang dia meminta ni. Tapi dengan syarat, idza da'ani, jika dia minta kepada aku. Jadi kalau kita dah beriman dan kita faham kalimah la ilaha illallah, yang Allah mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah, adalah kamu faham kalimah ya Allah, kita tak akan pakai tangkal. Siapa pakai tangkal di rumah ni, takut nak hapuskan, bawa ke sini. Besok kita boleh buka apa dalamnya. Di rumah saya, tanya anak saya, bergoni tangkal. Di mana datangnya? Setiap kali kuliah saya katakan, kalau takut nak hapus tangkal ataupun nak sampai-sampai tengok apa dalamnya, bawa ke sini. Kuliah akan datang, siapa ada tangkal bawa ke sini. Jangan segan. Jangan disimpan tangkal. Apapun jenis tangkal. Kedua, wafak. Wafak ni kadang-kadang tangkal kat pintu. Ingat dia, apa saja yang jadikan tangkal, hatta Al-Quran, Ibn Mas'ud dan Ibn Abbas, kita dah bincang tempoh hari, dalilnya kita dah bawa. Tangkal itu tetap syirik walaupun daripada Al-Quran. Tangkal itu tetap syirik walaupun daripada ayat Al-Quran. Sebab ayat Al-Quran diturunkan bukan untuk dijadikan tangkal, ya ikhwan, untuk dijadikan petunjuk. Tapi kadang-kadang orang meniaga, ditaruhnya ayat 1000 dinar sebagai tangkal. Mudah-mudahan laris, mudah-mudahan sihir tak masuk. Betul kan? Apa dia ayat 1000 dinar? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa agaknya kasih nama ayat 1000 dinar ya? Nabi tak pernah katakan ini ayat 1000 dinar. Para sahabat pun tak pernah. Ayat 1000 dinar ni, dinar itu di negeri Arab. Patutnya kita ayat 1000, tak ada makna 1000 ringgit sekarang. Okey, dikatakan dalam ayat ini
siapa yang takut kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, diberi jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bila diberi jalan keluar, takut kepada Allah, diberi rezeki tanpa diduga-duga. Kan itu. Jadi tawakal kepada Allah ya ikhwan, bukan tawakal kepada ayat Quran. Ni di Singapura ada seorang guru agama, bentuknya piramid. Itu katanya Rasulullah SAW dia khatam di belakangnya dengan kalimah la ilaha illallah. Dijual dengan $2. Ditaruh kat pintu. Kalau pergi tengok tu mati syahid. Kalau balik tengok kat dalam berlaku kematian, mati syahid. Hatta diorang beli $1 photostat, ditampal kat pintu, ditampal di dalam bilik, ditampal kat cermin tu. Siapa yang membeli ini dengan tujuan untuk menyelamatkan dia dengan ayat ni, dengan la ilaha illallah, maka dia jadikan ayat ni sebagai tangkal. Jadi siapa yang ada buang. Begitu juga ikhwan ya. Sebenarnya apapun ayat tidak digalakkan di dalam Islam digantung. Sebab kalau katakan nak dijadikan tangkal syirik, kalau nak jadikan perhiasan, kenapa nak dijadikan perhiasan? Perhiasan ni satu daripada seni. Ditakuti hari ini dijadikan seni, dia suka, besok dibuang. Quran kalamullah. Siapa mengatakan Quran itu makhluk, itu Jahmiyah. Para imam kita Syafi'i, Maliki, Hambali mengatakan, walaupun imam fiqh mengatakan kafir. Okey? Siapa mengatakan Quran itu kalamullah, itu benar. Siapa mengatakan Quran itu makhluk, maka dia kafir. Kalau Quran kalamullah, Quran itu sifat Allah. Jangan disamakan sifat Allah, kalamullah dengan makhluk. Seni itu makhluk. Kalau Quran itu kalamullah, kan kita dah baca, laisa kamitslihi syai'. Tiada yang serupa dengan Allah. Lam yakun lahu kufuwan ahad. Tiada yang sekufur dengannya. Jadi kalau boleh, walaupun kita dah beli ribuan harganya ya, ada orang beli, dia cakap saya pergi Mesir beli hat tu 1,000, disimpan. Di dalam zaman Rasulullah SAW tidak ada ayat Quran ni ditaruh kat frame dan sebagainya, dijadikan perhiasan. Kalau ada, turunkan. Kerana ini tidak pernah berlaku dalam zaman salaf, zaman sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Tapi orang sekarang, saya pernah tanya, saya pernah pergi, Datuk tu ajak makan kat rumahnya. Saya kalau tak betul-betul tengok, tak tahu bahawa itu ayat kursi. Dia punya fancy tu, dia punya tulisan, khat tu, tengok kat bawah baru tahu, ditulis ayat kursi. Kalau suruh budak-budak baca, semua tak tahu. Kononnya supaya senang baca. Senang baca apa? Lagi susah baca ayat-ayat tu. Kedua, dia kata ayat ni boleh jadi penangkal. Tahu penangkal? Sihir semua boleh ni. Kalau dikatakan ini untuk belajar, saya rasa bukan macam itu cara belajar. Kalau kedua dikatakan untuk hiasan, itu seni, boleh bawa syirik. Sebab apa? Menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluknya. Yang ketiga, kalau dijadikan tangkal, Rasulullah SAW mengatakan at-tamimatu syirkun, tangkal itu syirik. Ditafsirkan oleh Ibn Abbas dan Ibn Mas'ud, walaupun daripada ayat Quran. Jadi kita menggantung ayat Quran di rumah untuk apa? Saya nak tanya, untuk apa? Siapa boleh jawab? Untuk apa? Untuk hiasan, seni. Ditakut syirik kerana menyamakan kalam Allah dengan makhluk je. Sebab seni itu makhluk. Untuk dibaca, saya rasa orang yang tak kenal ayat Quran, kalau dah pusing sana pusing sini tulisannya, lagi tak boleh baca. Untuk apa? Untuk perlindungan, itu syirik, kerana jadi tangkal. Jadi kalau kita katakan ini untuk perlindungan, sama seperti menjadikan ayat itu sebagai ilah, Tuhan tempat bergantung. Sebab arti ilah, makluh, tempat bergantung. Jadi jaga-jaga ya ikhwan. Syaitan, sebagaimana dijelaskan oleh Ibn Qayyim dalam kitabnya Talbisu Iblis, yakni memberangkap manusia ataupun makruh syaitan, ya, dikatakan tipu hela syaitan, pintu-pintunya terlalu banyak. Hanya orang yang dirahmati oleh Allah SWT diberi ilmu seperti ini dapat perlindungan. Kalau tidak, subhanallah, sekali lagi saya katakan, siapa mati dalam keadaan syirik, Allah tidak akan ampunkan dosanya sama sekali. Jadi syirik ini banyak.
makanya kita jangan tinggalkan Al-Quran dan hadis. Pelajari Quran hadis supaya kita dijauhkan oleh Allah SWT daripada berbagai-bagai kesyirikan. Ribuan pintu syirik. Dalam hadis, satu manusia dikerumuni oleh ribuan syaitan. Apa kerja syaitan? Untuk menyesatkan kita. Iblis bersumpah dengan Allah, ya, bahawa dia akan sesatkan kita. La'aghwiyannahum ajma'in. Kata Iblis, aku bersumpah akan sesatkan semua Bani Adam. Tapi Iblis berkata juga kepada Allah, illa min ibadika minhumul mukhlasin, kecuali yang aku tak dapat goda mereka untuk jadi syirik, hamba-hambamu yang ikhlas. Yang ikhlas itu yang bertauhid sempurna. Sebab kalimah tauhid itu kalimah ikhlas, tauhid. Jadi ikhlaskanlah tauhid kita kepada Allah, jangan sekutukan dengan yang lain, kita mati selamat. Bila kita mati, Allah tak lihat kecuali akidah kita dulu. Kalau akidah kita sudah tidak betul, na'udzubillah, Allah terus tinggalkan, dan orang ini akan dihumban ke neraka kekal buat selama-lamanya. Jadi betulkan akidah. Ya, kadang-kadang orang mengatakan anak saya nakal. Nakal tak apa, akidahnya saja jangan rosak. Sebab orang yang insya-Allah kalau diampunkan oleh Allah SWT, walaupun dia bawa dosa sebesar berbola bumi ni, kalau tidak buat syirik, kalau Allah tidak ampunkan, diampunkan. Sebagaimana tafsiran ayat innallaha la yaghfiru an yushraka bihi, sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang melakukan kesyirikan, tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan. Siapa ada tafsir silakan tengok. Ditafsirkan dengan hadis qudsi, wahai hambaku, jika engkau datang menemui aku membawa dosa sebesar berbola bumi, sebesar berbola bumi, jagat yang kita duduk ni, jika tidak melakukan kesyirikan, akan aku ampunkan sebesar tu. Tetapi sebaliknya, wahai hambaku, jika engkau datang menemui aku membawa pahala sebesar jagat, jika melakukan kesyirikan, Allah akan hapuskan, Allah akan tolak walaupun sebesar jagat. Jadi ikhwan, jadikanlah kita, ku anfusakum wa ahlikum, dan keluarga kita orang yang tidak menyekutukan kepada Allah. Jadi kejayaan kita bila mati membawa tauhid, yakni akidah yang sahihah. Jadi di antaranya tujuan para nabi dan para rasul untuk mengajak kaumnya supaya tidak menyekutukan Allah. Jadi pastikan, kata Imam Ahmad apabila membacakan ayat ini, fatish nafsak, periksa diri kamu. Tapi dengan apa kita nak periksa diri kita? Sebab tak ada alat untuk scan antara syirik atau tak syirik. Yang dapat kita tahu bila Rasulullah SAW mengatakan taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, tak banyak. Jika sekiranya kamu berpegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Pertama, kitab Allah, dan kedua, sunnah Rasulullah. Bila kita berpegang kepadanya, semua orang mengatakan saya ahli sunnah wal jamaah berpegang pada Quran hadis. Kita kena berpegang Quran hadis dengan memahami Quran hadis. Dan memahami ini bukan sembarangan. Semua orang mengaku faham Al-Quran. Kita kena memahami Al-Quran dan hadis secara pemahaman salaf kita. Siapa salaf kita? Sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana turun ayat kepada Rasulullah SAW, ayat ini dibacakan kepada keseluruhan sahabat di depan Rasulullah SAW. Fa in amanu bibisli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Jika mereka, ya para sahabat, yang ini selepas kamu ni, kita lah, beriman seperti imannya kamu, mereka dapat hidayah. Jadi disuruh beriman seperti imannya para sahabat. Sahabat dikatakan di dalam Al-Quran salaf. Dalam ayat At-Taubah surat 100, wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Muhajirin dan ansar itu salaf kita, disebut dalam Al-Quran. Dan siapa yang ikut mereka, maka Allah akan selamatkan dia daripada terjerumus ke dalam neraka. Subhanallah. Jadi salaf-salaf kita, yakni sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, itulah ikutan kita, kerana itu diperintah dalam hadis-hadis yang sahih, ya. Okey, kita teruskan. Ada hadis dan ayat seterusnya, ya, dalam surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf di sini 85, dan diulang lagi sekali yang mengajak kita supaya tidak menyekutukan Allah dalam ayat 158. Dan begitu juga dalam surah An-Nahl 22.
Dan kita terus kepada hadis kerana cuba kalau boleh sejimat-jimatnya waktu ini dijimatkan. Tetapi ayat Quran yang saya tidak baca nanti dibaca, yang mana penjelasannya adalah mengajak kita supaya kita jangan menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Di halaman 201 saya baca bahasa Melayunya sahaja insya-Allah. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW semasa mengutus Muaz ke Yaman, Muaz bin Jabal, ya, baginda bersabda, sesungguhnya engkau mendatangi suatu kaum dari ahli kitab. Di situ ada Yahudi dan Nasrani, ya, di Yaman. Maka jadikanlah pertama yang engkau, ya, dakwakan atau serukan kepada mereka ialah menyaksikan dan ini mengucapkan pengakuan kalimah la ilaha illallah. Dalam satu riwayat yang lain, ajaklah supaya mentauhidkan Allah. Orang pertama diutus ke luar negeri oleh Rasulullah SAW sebagai da'i adalah Muaz, dihantar ke Yaman. Sebelum dia berangkat, apakah pesan Rasulullah SAW? Falyakun awwala ma tad'uhum ila syahadati Allah ilaha illallah. Apa kata Rasulullah SAW kepada Muaz? Muaz, jadikanlah dakwah pertama kau mengajak kepada kalimah la ilaha illallah, yakni tiada Tuhan yang wajib disembah ataupun tiada Tuhan yang wajib kita bergantung illallah. Okey, kita ulang lagi sekali. Tempoh hari kita dah bincang kalimah Allah ada rukun, syarat dan tuntutannya. Syaratnya akan kita baca di sini. Nanti akan kita lihat. Rukunnya dua, ya kawan. Rukun tetangga dah hafal, ya. Rukun negara dah hafal, ya. Rukun Islam dah hafal, alhamdulillah. Rukun iman dah hafal. Bagaimana rukun lain Allah? Allah mengatakan dalam Al-Quran dalam surah Muhammad, apa dia? Fa'alam, fi'il ambar, hendaklah kamu tahu, hendaklah kamu berilmu, ataupun hendaklah kamu faham. Apa dia? La ilaha illallah, tentang la ilaha illallah. Untuk memahaminya, kita kena faham bahawa kalimah Allah ada rukun, syarat dan tuntutannya. Okey, rukunnya dua. Pertama, menafikan la ilaha. La kalimah nafyun. La ilaha, menafikan semua Tuhan. Sekali lagi saya ulang, walaupun 10 kali diulang, ini untuk kebaikan, tak ada masalah. La ilaha, menafikan semua Tuhan. Di dunia ni banyak Tuhan disembah oleh manusia. Yahudi menyembah dua Tuhan, satu Uzair, satu Tuhan yang di langit, Allah. Nasrani menyembah tiga Tuhan, Isa, Maryam dan Tuhan di langit. Itu jadikan Tuhan. Orang Majusi menyembah macam-macam Tuhan. Ya, dulu di India, kereta api sampai ke India, mereka sembah. Sebab apa? Lembu boleh tarik berapa besar punya kereta. Tetapi kereta api dia punya gerabak boleh tarik berapa banyak? Luar biasa mereka sembah, mereka sujud. Lembu disujud, ya, sungai disujud. Tengok sungai Gangga, airnya dah kotor, sekotor-kotornya dalam dunia, itu diorang minum. Apa? Berkat, kata mereka. Jadi dia sembah. Okey, bila kita katakan la ilaha, menafikan semua Tuhan. Yang pertama rukunnya nafyun, menafikan. Yang kedua mengisbatkan. Mengisbatkan artinya menetapkan. Dalam mahkamah sudah sabit kesalahannya. Ayat ini jelas, tetap. Jadi kalau kita dah mengisbatkan dengan kalimah illallah, menafikan semua Tuhan dan hanya mengisbatkan satu Tuhan yang namanya Allah. Illallah, semua Tuhan yang disembah oleh manusia tak ada nama, tapi Tuhan orang Islam ada nama. Kita tanya kepada orang Yahudi, apa nama Tuhan dia? Orang Nasrani, apa nama Tuhannya? Apa dia nama Tuhannya? God, Tuhan, boleh berbilang-bilang. Orang Melayu, apa nama Tuhannya? Engkau sembah siapa Tuhan? Okey, siapa nama Tuhan kau? Makanya ilah tidak boleh dipakai oleh siapa pun kecuali oleh orang Islam yang menyembah dia, sebab Allah tidak boleh disekutukan. Orang Yahudi menyekutukan dengan namanya Uzair.
Orang Nasrani menyekutukan dengan namanya Maryam dan Isa. Orang Majusi dengan macam-macam Tuhan. Maka bila kita mengatakan Tuhan kita Allah, Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu. Allahus samad, Allah tempat meminta. Bergantung antaranya. Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan diperanakkan. Makanya nama Tuhan yang tak beranak diperanakkan adalah Allah. Makanya Yahudi tak boleh pakai, Nasrani tak boleh pakai. Sebab Tuhan Yahudi beranak. Siapa anaknya? Uzair. Dia katakan Uzair ibn Allah. Orang Nasrani berapa anaknya? Ada isteri pula. Banyak-banyak manusia, perempuan, Allah boleh kahwin dengan satu orang manusia namanya Maryam. Sedangkan banyak lagi perempuan cantik. Disuruh kita poligami. Tapi kenapa Allah tak poligami? Maka ini mustahil Allah berkahwin. Sebab apa? Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan tiada ada sekufu dengannya. Makanya yang layak menggunakan kalimah Allah hanya orang yang beriman. Sebab Allah tak beranak. Dikatakan lam yalid wa lam yulad. Tuhannya Nabi, Tuhannya orang Yahudi beranak. Tuhannya orang Nasrani beranak. Tuhan kita tak beranak. Jadi kitalah pakai nama Allah. Jadi Tuhan kita ada namanya Allah. Mengiktibatkan semua Tuhan, dan kita hanya menyembah satu Tuhan namanya Allah. Inilah seruan para Nabi dan para Rasul, mengajak kita hanya menyembah satu Tuhan, ini Allah namanya. Makanya Qul huwallahu ahad dikatakan kalimah ataupun ayat ikhlas. Okey, ikhwan. Ia semua ayat-ayat dan hujah-hujah yang kita bincangkan tadi adalah apa dia? Menunjukkan bahawa para nabi dan para rasul telah ditugaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar memulakan dakwah mereka dengan hujah, iaitu dimulakan dengan menyampaikan dan menerangkan pengertian kalimah la ilaha illallah. Kerana di dalam kalimah ini terkandung pengertian akidah tauhid yang dapat menjadikan seseorang itu muwahhid, sehingga benar-benar dapat menghapuskan segala bentuk khurafat, takhayul dan kesyirikan, dan termasuk bid'ah, insya-Allah. Dan mereka diseru agar sentiasa berdakwah dengan basirah, yakni hujah yang nyata dari kitab yang diturunkan kepada para nabi dan para rasul, dan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW hanya satu, Al-Quran, dan penjelasannya adalah hadis-hadis yang sahih. Okey, kalau ada soalan tentang benda ni yang kita dah bincang, kalau ada soalan. Okey, kita lihat kelebihan kalimah tauhid atau kalimah ikhlas. Jadi kalau tak ada soalan ya, siapa yang dah dapatkan buku ni, kalau boleh buku ni dimiliki oleh semua. Kita terus ke halaman 205. Rasulullah SAW mengatakan dalam hadis Bukhari, as'adun nas bi syafa'ati man qala la ilaha illallah, lihat di halaman tu, khalisan min qalbi. Manusia yang paling berbahagia, sa'id, bahagia. Manusia yang paling gembira, sa'id, gembira. As'ad, yang paling bahagia, yang paling gembira. Kalimah Arab ni ada kelebihannya. Misalnya Allahu Kabir, ada besar lagi, Akbar. Kalau Sa'id, ada lagi yang lebih, As'ad. Jadi Nabi mengatakan manusia yang paling gembira mendapat syafaatku. Syafaat artinya pertolongan Allah dan Rasulnya. Siapa yang mengucapkan kalimah Allah ikhlas daripada hatinya. Kalau ini hadis Bukhari, ini bermakna hadis ini menjadi pegangan kita supaya kalimah ini kita fahami. Sebahagia-bahagia manusia, segembira-gembira manusia yang dapat pertolonganku, syafaatku di yaumul qiyamah adalah orang yang mengatakan la ilaha illallah khalisan min qalbi. Maksud khalisan min qalbi, ikhlas daripada hatinya. Kita tak akan ikhlas kecuali kita faham. Makanya diperintah fa'lam, hendaklah kamu faham, hendaklah kamu mengetahui. Begitu juga
man kana fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang penutup kalimahnya la ilaha illallah masuk syurga. Ini jaminan. Rasulullah SAW tak akan mungkir janji, kerana datangnya wahyu daripada Allah, dan Allah mustahil mungkir janji. Innahu la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak mungkir janji. Jadi ikhwan, kalau kita lihat di halaman 205 ni, innallaha ta'ala harrama 'alan nari man qala la ilaha illallah. Di ayat yang lain, yabtaghi bidzalika wajhullah. Sini yabghi bidzalika wajhullah. Maksudnya apa dia? Sesungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan neraka. Mengharamkan neraka bagi orang yang mengucapkan tiada Tuhan yang diibadahi, ya, dengan sesungguhnya kecuali Allah, yang semata-mata mencari keridhaan Allah. Yakni orang-orang yang selamat akidahnya dengan memahami kalimah Allah, maka diharamkan baginya neraka. Tetapi bagi orang yang syirik, diharamkan baginya syurga. Syurga tak macam negeri kita, ya, pendatang haram masih boleh diharamkan pendatang haram, tapi berjuta pendatang haram. Di syurga tak boleh masuk cara haram, sebab penjaganya subhanallah. Begitu juga neraka, tak boleh keluar dari neraka kerana penjaganya subhanallah, malaikat yang dikatakan giant, besar. Sehingga Jibril pernah menunjukkan tubuhnya yang sebenar, ufuk penuh, yakni daripada bawah sampai atas penuh besarnya. Subhanallah. Ini cerita pasal malaikat di kuliah akan datang insya-Allah. Begitu juga, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu 'alan nar. Dan hadis-hadis ini semua adalah hadis-hadis yang sahih, ikhwan. Tidak ada balasan yang lain bagi seseorang yang bersaksi bahawa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan bahawa Muhammad utusan Allah benar-benar keluar dari hatinya, melainkan Allah mengharamkan baginya seksa neraka. Makanya para nabi dan para rasul diutus untuk memahamkan kalimah ni. Apa ayatnya kita baca tadi? Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illallah. Ayat Quran. Allah mengatakan tidak pernah kami utus walaupun seorang nabi atau rasul kecuali diperintahkan dengan wahyu agar menyeru tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah, dan sembahlah Allah. Jadi kalau kita faham seruan para nabi dan para rasul, termasuk Nabi Muhammad, kalau kita faham kalimah Allah, kemudian kita ikhlas, Allah jamin masuk syurga. Ada yang lain? Jadi kawan yang kita takut, ada manusia mengatakan saya beriman dengan kalimah Allah tapi buat bid'ah. Orang tak suka kalimah bid'ah ni. Saya dicap sebagai apa? Ustaz bid'ah. Kenapa Ustaz bid'ah? Ustaz yang banyak cerita pasal bid'ah. Kat mana saya pergi cerita bid'ah. Kenapa saya tak mau cerita bid'ah? Rasulullah SAW paling kurang 1 minggu sekali. Di mana? Di atas mimbar dibaca khutbatul hajah tadi. Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin. Antum dah hafal dah semua. Paling kurang seminggu sekali di atas mimbar. Berapa ramai sahabat di depannya. Tidak akan berucap kecuali baca khutbatul hajah tadi. Tidak akan mengawinkan sebagai khutbah nikah kecuali baca khutbatul hajah. Apa di dalamnya? Peringatan supaya jangan buat bid'ah. Abghadul umur ilallah al-bid'ah. Benda yang paling Allah benci adalah bid'ah. Jadi dalam akidah, kalau bid'ah syirik, sebab bid'ah tambahan. Jadi jangan syirik dalam akidah, jangan syirik dalam ibadah, jangan syirik dalam muamalah, jangan syirik dalam akhlak. Tahu bagaimana syirik dalam akhlak? Bagi mereka sekarang akhlak adalah sufi. Sufi itu akhlak. Jangan. Kita tidak boleh ertikan bahawa akhlak itu sufi, sufi itu akhlak. Sebab sufi akan saya jelaskan, dan saya akan terus tekankan kepada antum, sufi bukan bahasa Arab. Quran, hadis bilughatin arabiyyin mubin.
menggunakan bahasa Arab yang tulen. Sufi daripada kalimah Greek Philosophia, filosofi. Jadi sufi daripada kalimah Sofia. Kita tidak boleh masukkan bahasa selain bahasa Arab ke dalam Al-Quran atau hadis, sebab agama kita Quran hadis. Apa kata Syekh At-Tamimi dalam kitabnya Usulul Thalathah? Yang wajib kita belajar ini 3 usul. 3 usul. Mengenal Allah, mengenal Nabi, mengenal agama dengan dalilnya. Dengan dalil. Apa dalilnya? Quran hadis. Dalam Quran, wallahi billahi tallahi, tak ada kalimah sufi. Dalam hadis tak ada kalimah sufi. Okey, dalam kalimah bahasa Arab yang tulen tak ada kalimah sufi. Sufinya daripada Greek, daripada Yunan, Majusi. Sufi ni falsafah. Islam tak perlukan falsafah, sebab falsafah kerja otak. Otak kita tak mampu untuk menerokai yang gaib. Kita memperkatakan agama tentang yang gaib. Memanglah falsafah Greek ada 2 kan? Satu fizik, satu metafisik. Fizik kita tak pertikaikan, tapi metafisik memperkatakan tentang ketuhanan di alam gaib. Otak kita hanya boleh menerokai alam jelas ni. Alam gaib hanya Allah yang tahu, dan kita hanya dapat mengetahui alam gaib daripada Allah. Kita hanya mengetahui alam gaib daripada Allah, sebab Allah di Sidratul Muntaha, alam yang paling tinggi sekali, di mana orang yang memperkatakan yang gaib kalau tidak datang daripada Allah SWT, itu namanya khurafat, atau namanya takhayul. Memperkatakan tentang yang gaib tapi tidak ada dalil dari Quran hadis, kita tak tahu yang gaib. Yang mana Allah berfirman, alimul ghaibi wasyahadah, hanya Allah yang benar-benar tahu yang gaib, termasuk yang jelas ni. Jadi ikhwan, kita jangan buat bid'ah. Pertama dalam akidah, kedua dalam ibadah, ketiga dalam akhlak. Tapi mereka akhlak tu dah ditukar. Katanya akhlak tu sufi, sufi tu akhlak. Jangan. Yang dikatakan akhlak, kalimah daripada Allah SWT. Jadi jangan disamakan kalimah Allah, kalamullah dengan kalam makhluknya. Ditakuti kita melakukan kesyirikan. Saya rasa sampai di situ dulu, dan dicatat. Kita ada subjek kedua. Tempoh hari etika makan menurut Quran hadis, kita dah bincang tak di sini? Etika makan menurut Quran hadis. Kita ada masa sedikit, kita manfaatkan. Okey, Ustaz, sini tanya sikit Ustaz. Di kullu bid'atin dalalah. Jadi kalau kita melakukan bid'ah, apakah terjejas Muhammad Rasulullah? Sedangkan kita tidak mengikuti yang bid'ah itu, tidak mengikuti Rasulullah. Okey, soalan bagus. Tadi kita katakan rukun la ilaha illallah 2. Tuntutannya satu saja. Tuntutannya satu. Berikrar bahawa Muhammad utusan Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, aku berikrar, aku naik saksi bahawa tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Wa asyhadu, dan aku naik saksi. Siapa jadi saksi? Allah. Anna Muhammadar Rasulullah, dan aku sungguh-sungguh naik saksi. Allah jadi saksinya. Pengakuan aku adalah jadi saksi bahawa Muhammad utusan Allah. Kalau Muhammad utusan Allah, Muhammad bawa apa? Bawa bid'ah. Muhammad tak bawa bid'ah. Malah bid'ah itu dilarang. Ayat Quran banyak memperkatakan tentang larangan buat bid'ah. Ya kan? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina. Ayat ini 18 hari sebelum Rasulullah wafat. Di mana? Di Arafah. Di dalam khutbatul hajjah, ataupun di atas mimbar, ribuan sahabat ada di Arafah ketika haji. Apa katanya? Turun ayat, hari ini aku sudah sempurnakan agama kamu dan cukupkan nikmat kamu, dan menerima Islam, hanya Islam sebagai agama kamu. Selepas tu Rasulullah wafat. Kata orang Yahudi, kalau ayat ni turun kepada kami buat hari raya. Buat hari raya. Tapi tak adalah hari raya kita dua saja, Idul Fitri, Idul Adha. Sekarang banyak hari raya kita. Di antaranya hari raya Idul Maulid. Itu hari raya lah.
Dan ayat seterusnya, wa tammat kalimatu rabbik, sudah tamat kalimat Tuhanmu. Apa dia? Quran sudah tamat, tak boleh tambah lagi. Kalau tamat pengajian nak pergi lagi, habis primary school, takkan kita nak masuk lagi primary school? Habis secondary school dah tamat, takkan nak masuk lagi? Nabi mengatakan, Quran mengatakan tamat. Dan Quran mengatakan, ma farratna fil kitabi min syai', kami tak tertinggal di dalam kitab Quran hadis walaupun benda yang paling kecil, walaupun benda kecil. Syai' dalam bahasa Arab benda yang paling kecil sekali, tak nampak tapi ada kesannya. Siapa belajar kimia, antaranya sekarang ya, atom, proton, neutron, kita tak nampak ya Syekh, kita tahu kesannya saja. Sekecil itu pun sudah disertakan dalam Al-Quran. Bid'ah ini bahayanya, selain kita katakan kullu bid'atin dhalalah, semua dah hafal ni, wa kullu dzalin finnar, menambah satu perkara dalam agama tidak boleh. Apa kata Rasulullah? Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa radun. Siapa menambah satu amal saja, bukan banyak, satu amal saja di dalam agama kami ini, maka amal tersebut radun, kata Imam Al-Baghawi dalam tafsirnya, bid'un. Itu hadis Muslim. Hadis Bukhari, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa radun. Siapa yang mereka cipta dalam agama ini yang bukan darinya, maka yang dicipta itu bid'un. Radun, bid'un. Okey, bid'ah dalam bahasa Arab ciptaan, ikhtira'. Ciptaan ada dua. Ciptaan di segi keagamaan tidak boleh, tapi ciptaan di segi dunia buat. Ini bid'ah ni. Sebab ada orang mengatakan Ustaz Rasul cerita pasal bid'ah, jangan pakai kamera lah, jangan pakai kereta lah. Ya, itu bid'ah. Arti bid'ah ciptaan yang baru, yang tak ada zaman dulu, sekarang ada, itu bid'ah. Tapi kalau bid'ah urusan dunia, Allah mengatakan, wa ja'ala lakum ma fil ardi jami'an. Aku jadikan permukaan bumi ni, di permukaan bumi, apa saja untuk kamu semua, untuk orang beriman. Allah mengatakan, ini ja'inun fil ardi khalifah. Aku akan jadikan Bani Adam, kita Adam ni sebagai pengurus. Khalifah ni pengurus ya ikhwan, bukan khalifatullah. Siapa mengatakan khalifatullah, syirik. Allah tak perlu berganti di permukaan bumi, tapi arti khalifah di sini mengurus permukaan bumi. Kena buat bid'ah lah. Jalan raya bid'ah, tak ada macam mana nak jalan. Kapal terbang bid'ah, macam mana kita nak cepat pergi Mekah. Ini semua bid'ah. Tapi kata Rasulullah SAW, idza kana min umuri dunyakum fa'alaikum. Hadis Muslim. Apabila urusan dunia kamu, kamu urus. Idza kana min umuri dinikum fa'alayya. Apabila urusan agama kamu, kembalikan kepada aku. Rasulullah SAW dah wafat, kembalikan kepada Quran hadis. Kita perlu bid'ah apa ya ikhwan? Bid'ah ni menyusahkan kita. Yang ada tak sempat nak buat, kita reka, dah bertumpuk-tumpuk. Siapa nak buat yang lama ni? Siapa nak buat? Bab makan ni masih bid'ah. Kita boleh buka nanti. Orang salaf sampai makan pun ikut manhaj salaf, ikut sunnah Rasulullah. Mana bukunya? Tak naik lagi. Tak nampak bukunya, macam saya nak buka. Mana di bukunya? Etika makan. Okey, kita buka. Ikhwan, Allah jadikan kita untuk hidup dan beribadah. Hidup kerana ibadah. Tapi kita bukan dijadikan hidup untuk makan, tapi makan untuk hidup untuk beribadah. Ada orang untuk makan saja. Kita ketinggalan ya dalam etika makan. Dalam makan ni perlu 3 tak banyak. Pertama halal. Kedua, makanan yang bagus. Ketiga, barakah. Pernah tak kita fikirkan? Nanti bila dia ada bukunya, boleh kita sama-sama semak. Pemakanan orang beriman, seorang yang kembali kepada manhaj Nabawi, makanannya perlu 3. Pertama, halal. Yang kedua, makanan yang bagus. Yang ketiga, berkah. Sebab makanan kalau yang haram menjejaskan kita punya ibadah. Dalam satu hadis Bukhari, kita ambil maknanya. Di depan Rasulullah SAW, di depan sahabat, seorang mengangkat tangannya tinggi, berdoa kepada Allah, menitiskan air mata. Rambutnya kusut masai, pakaiannya penuh debu. Ini bermakna dia seorang yang musafir.
Kata Rasulullah, as-safaru qita'atun minal azab. Safar itu satu daripada azab. Jadi dia berdoa. Tetapi bila dia berdoa, Rasulullah SAW mengatakan kepada sahabat, kaifa an yustajab, bagaimana orang yang berdoa ini akan diterima? Ma'kaluhu haram, makanannya haram. Mashrabuhu haram, minumannya haram. Libasuhu haram, pakaiannya haram. Wa ghudhiya bil haram, semua hasil mahsulnya haram. Rasulullah mengatakan kaifa an yustajab, hadis Bukhari. Bagaimana nak diterima doanya? Doa tak diterima kerana pemakanan kita, ya kawan. Yang kedua, yang baik. Yang baik itulah yang ada zat, yang ada vitamin, yang diperlukan oleh tubuh kita. Ini asal makan, ya. Yang penting sedap, akibatnya tak penting, risikonya tak penting. Yang ketiga, yang barakah. Okey, lihat halaman 7 dan 8. Halaman 8 saja. Disebut di sini, ya ayyuhar rusul kulu min thayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Semua dapat bukunya, kalau yang tak cukup kongsi. Disebut, wahai para rasul. Bukan satu orang rasul, para rasul. Makanlah dari makanan yang baik-baik dan kerjakanlah kebajikan. Ya, sungguh aku, apa dia? Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi makanan yang baik ada kontaknya dengan amal soleh. Ini bukan perintah kepada para rasul sahaja. Di halaman 9, ya ayyuhalladzina amanu. Ingat tak apa kata Ibn Taymiyah dalam kitabnya Majmu'ul Fatawa? Jika kamu orang beriman, bila disebut, diseru ya ayyuhalladzina amanu, telinga kamu kena buka, hati kamu kena buka. Jangan kita buat tak tahu saja. Kalau kita tak apa buat tak tahu, bermakna ayat ini bukan untuk kita. Ayat ini untuk kita. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Pahami ayat ini. Kenapa ada ayat seperti ini? Supaya kita perhatikan, wahai orang-orang yang beriman. Makanya orang beriman adalah orang yang bermanhaj sahih. Orang yang bermanhaj sahih, sampai makan pun ada etika. Wahai orang-orang beriman, makanlah dari rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu dan bersyukurlah. Jadi disuruh makan yang baik-baik. Yang baik yang lain tahu, yang halal lain. Sebab nanti kita lihat halalan thayyibah, yang halal dan yang baik. Ya. Kenapa ya ikhwan disuruh kita makan yang baik? Dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu hanya menyembah kepada Dia. Ada kaitan dengan ibadah. Kita makan yang haram, kita ibadah kita, kalau berdoa di antaranya Allah tidak terima doanya, sebagaimana hadis Muslim tadi. Jadi kita langkah sebentar, ya. Makanan yang berkah ni, di antaranya yang kita tak perasan, lihat halaman 16. Di antara makan yang berkah lah yang kita sia-siakan. Kata Nabi, idza saqata luqmatu ahadikum falyumit anha al-adha wal ya'kulha wa la yada'aha lisyaitan. Apabila suapan salah seorang dari kalian jatuh, maka buanglah kotorannya dan makanlah sisanya. Jangan biarkan disantap syaitan. Okey. Kenapa? Fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum al-barakah. Kerana kalian tidak mengetahui dalam mana makanan yang mana terdapat barakah. Faham tak maksud saya? Kalau kita teruskan baca buku ni, setelah makan disuruh cicip tu, cicip. Ya. Kalau buat sekarang, terutama orang yang suka makan pakai sudu garpu, style, protokol, kita buat seperti ini, ke bulu ke hantar?
Tetapi bila orang Eropah mengiklankan makanannya hingga mencicip jari, semua cicip jari. Nabi suruh tak buat. Tapi iklan makanan orang Eropah tu buat. Apa arti mencicip jari? Kita jilat. Sebelum kita cuci tangan, nanti kita tengok hadisnya. Rasulullah SAW jilat dulu tangannya. Mungkin di sini barakahnya. Dan pinggan itu juga dijilat. Tapi bukan jilat macam ni, kita sabu dengan tangan, dijilat tangan kita. Dan kalau anda tak boleh buat, suruh kawan anda buat. Sampai macam tu. Kita tak tahu di mana barakahnya. Pernah tak kita baca hadis ni? Pernah tak kita jumpa? Itu sebab banyak sekarang ya ustaz-ustaz style kuliah tak buat buku, dia buat cerita yang kata Rasulullah qaulun zukhrufun, kata-kata indah, kata-kata mempersona, tetapi kita tak dapat apa, dapat hiburan saja. Yang kita nak dapat ilmu, betul kan? Datang ribu-ribu, tapi balik kau dengan apa tadi? Oh, ustaz ni kelakar. Itu saja. Lakunya kerana itu. Tapi tengok, subhanallah. Okey, kita jangan komen sangat mereka. Jadi hadis-hadis yang ribuan hadis, bila kita nak bacakan kepada umat? Okey, di situ ada satu hadis, tapi hadisnya daif, jangan dipakai. Beberapa etika makanan. Lihat halaman 9. Pertama, ketika Allah memberikan rezeki makanan, maka sebelum dimakan hendaklah baca doa, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minha. Sebenarnya doa-doa sebelum makan tidak ada. Ada doa selepas makan. Ini hadisnya hadis daif sebenarnya. Ia didaifkan semula oleh Syekh kita Albani. Dan ada doa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kita jangan baca. Sebelum makan Rasulullah SAW suruh baca bismillah. Ada 13-14 hadis Rasulullah SAW menyuruh para sahabat sebelum makan bismillah, bukan bismillahirrahmanirrahim. Satu masa, lihat, ini hadisnya ada di sini nanti. Rasulullah SAW dijemput makan, tapi dia lewat. Bila dia lewat, sahabat makan dulu. Seorang daripada sahabat makan, dia tak baca bismillah. Nampak Rasulullah SAW baru baca bismillah. Teringat, dia baca bismillah ala awalihi wa akhirihi. Kata Rasulullah SAW mendekati sahabat tu, apa yang kau makan tadi adalah bersama syaitan. Yang ini syaitan makan bersama kamu. Tapi dengan kalimah bismillah, syaitan tak boleh cuit walaupun sedikit. Kenapa kata Nabi? Syaitan sudah memuntahkan makanannya kerana dia baca bismillah. Jadi di antara saya katakan makan itu perlu 3. Pertama halal, kedua bagus, ketiga berkah. Makanan tidak akan jadi berkah kecuali dibaca bismillah. Kalimah bismillah perintah, ada banyak hadis. Adapun doa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, tak ada hadisnya. Sunnah lawannya bid'ah. Ini bid'ah ya ikhwan. Dan kata Nabi, bila satu bid'ah hidup, satu sunnah akan lenyap. Saya pernah makan di satu tempat, ya, kat Pizza Hut. Jadi ada satu keluarga tu bawa anak, yang besar, yang kecil dibawa. Yang kecil saya rasa 5 tahun agaknya, ataupun 6 tahun. Bila dia nak suap, kata maknya, sayang jangan makan dulu, tunggu abah dia sedang cari parking. Okey, bila datang saja abangnya duduk, sayang baca doa. Dia angkat tinggi-tinggi. Satu restoran tu dengar, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Di mana bismillahnya? Benar kata Nabi. Sadiqul Masduq bercakap, bid'ah muncul, sunnah hapus. Sunnah muncul, bid'ah hapus. Dia tak baca bismillah. Separuh restoran pula, kantin-kantin sekolah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Cuba tengok, bismillah tak ada. Ya ikhwan, hadis ni hadis Bukhari. Bila kita makan, nak keberkatan, doa tak ada, yang ada bismillah. Bukan bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada bismillahirrahmanirrahim baru kita baca. Ini bismillah. Kata Rasulullah, fabda'u bi bismillah. Mulakanlah dengan bismillah. Budak yang kecil, ya, pun macam mana pun, cucu saya 2 tahun. Pelat-pelat dia baca bismillah dengan nama Allah katanya. Tapi kalau suruh baca Allahumma barik lana, tunggu 5 tahun mungkin. Lihat ikhwan, agama mudah. Jadi kalau nak makan hari ini, tak ada doa, yang ada bismillah. Adapun doa Allahumma barik lana fima razaqtana,
Itu tidak ada. Daripada mana? Wallahu alam. Kalau ada, asal usulnya diberikan kepada saya. Kita teruskan. Yang kedua, lihat halaman 10. Cuci tangan sebelum dan setelah makan. Dalilnya adalah firman Allah, innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutahhirin. Allah cinta kepada orang yang bertobat dan membersihkan luar dalam. Yang ini membersihkan luar, artinya nak makan. Makan ni nak akan masuk ke perut. Kalau tangan kita kotor, menyebabkan macam-macam penyakit, ya. Jadi disuruh cuci tangan. Ada agama lain seperti ini? Tidak ada kecuali agama Islam. Dan dijelaskan oleh Rasulullah SAW, at-tuhuru satrul iman. Bersuci itu sebahagian daripada iman. Dan saya baca bahasa Melayunya, ya. Lihat halaman 33. Jika seorang tidur sementara di tangannya ada kotoran, yakni daging atau sisa makanan, lalu ia tertimpa sesuatu seperti digigit tikus, maka janganlah ia mencela kecuali kepada dirinya sendiri. Makna lepas makan pun disuruh cuci. Ini maksudnya suruh cuci. Ketiga, dianjurkan makan sambil duduk. Kalau boleh, makan duduk. Hatta minum pun tak boleh berdiri. Walaupun tidak ditulis di sini. Ada satu hadis sahih, la yashrabanna ahadukum qa'ima. Janganlah salah seorang kamu minum dalam keadaan berdiri, apalagi makan. Ini etika makan orang-orang yang beriman. Diriwayatkan dari Qatadah dari Anas dari Nabi SAW bahawa beliau melarang seseorang mukmin sambil berdiri, ya, makan sambil berdiri. Qatadah berkata, kami bertanya, bagaimana dengan makan? Ya, yakni Anas menjawab, itu lebih buruk daripada dan lebih kotor daripada minum. Jadi minum dilarang berdiri dan juga makan. Tapi sekarang ada style orang kita ikut Yahudi Nasrani, makan selera. Tak makan selera, ditaruh kat situ macam buffet, satu kursi pun tak ada, ya kan? Kalau boleh kita jangan lupa disuruh duduk. Basmalah, disebut basmalah, bukan bismillahirrahmanirrahim. Ajak anak-anak kita yang kecil sebelum makan bismillah. Dan sunnah untuk mengatakan kepada orang sebelum makan atau ajak makan bismillah. Orang ajak kita makan, kita cakap bismillah, itu sunnah. Sebab apa? Takut dilupa. Okey, kita lihat di sini. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah SAW bersabda, ambil maknanya. Kita jimatkan waktu ikhwan sebab saya ambil maknanya. Jika salah seorang dari kalian makan, maka sebutlah nama Allah, yakni bismillah, sebutlah nama Allah Ta'ala. Jika lupa makan, ya, membaca basmalah di awal, yakni sebelum makan, maka hendaklah ia mengucapkan, lihat di belakang tadi, apa dia? Kita baca dengan bacaan yang, iya, kita garis bismillahi awwalahu wa akhirahu. Kalau kita lupa baca bismillah, kita garis bismillahi awwalahu wa akhirahu. Kita baca tu. Ataupun kita baca bismillah awalan wa akhiran pun boleh juga. Bismillah ala awalihi wa akhirih juga boleh. Jadi bismillahi awalahu wa akhirahu, kalau kita lupa, kita makan atau minum, dah 5 suap 6 suap, hatta tinggal sedikit, hatta dah habis makanan, kalau kita lupa, kita baca ni. Ini hadis, ya ikhwan. Katakan lepas makan dah cuci tangan, lupa pula nak baca bismillah tadi, kita baca ni. Sebab lupa, semasa kita makan ataupun sudah makan, bila ingat kita baca bismillah. Boleh hafal tak ni? Bismillah awalahu wa akhirahu, insya-Allah hafal. Ya, jadi syaitan tidak akan sentuh makanan kita. Dan itulah keberkatannya. Itulah keberkatan dia. Kemudian disyariatkan untuk makan dengan tangan kanan. Kata Rasulullah, yaminu, jangan tangan kiri. Di dalam sebuah hadis, nanti kalau tak ada di sini, kalau kita makan tangan kanan,
kemudian kita tukar tangan kiri, walaupun tadi kita baca bismillah, kita jemput syaitan untuk makan bersama. Saya ada buku paranormal, hakikat paranormal. Di situ kan syaitan berkata kepada kawan-kawannya, bagaimana saya nak menginap di rumah orang ni, bagaimana kita nak makan malam di rumah orang ni. Kenapa? Dia masuk beri salam, dan masuk dia baca doa, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna. Sebelum makan dia baca bismillah. Dalam hadis sahih ini kata syaitan, bagaimana kita nak masuk rumahnya, bagaimana kita nak malam di rumahnya, bagaimana kita nak makan makanannya. Kenapa? Semua diruqyah. Berkat lah, itu yang berkah. Ya, jadi makanan perlu 3. Pertama, halal. Kedua, jenis yang baik-baik. Tidak semestinya jenis yang baik-baik itu mahal. Yang penting kita tahu jenis makanan. Saya akan kenalkan sikit-sikit makanan yang terbaik sehingga para nabi dan para rasul mengamalkan makanan itu. Dan sekarang Yahudi memonopoli dan eksploitasi makanan ini. Contohnya susu kambing. Senang tak nak dapat susu kambing? Susah nak dapat. Yahudi sudah ambil ini semua. Kita orang Melayu kempen makan lembu. Nabi kempen, Rasulullah kempen makan kambing. Kena kambing macam-macam persepsi dia. Itulah ini. Lihat. Dan makanan Rasulullah SAW paling banyak sekali di antaranya yang dimakan, kalau buah kurma tamar. Kalau jenis minuman itu madu. Kalau jenis minyak-minyak itu minyak habatus sauda. Barakallahu fiik. Sehingga dalam hadis Bukhari, semua penyakit ada obatnya kecuali mati. Jadi obat penyakit itu habatus sauda. Jadi pemakanan Rasulullah SAW dia adanya habatus sauda. Kurma. Tempoh hari ada sahabat mengatakan, saya tak boleh makan kurma Ustaz. Kalau makan kurma mungkin tak boleh tidur malam. Kenapa? Giginya berlubang. Masuk kurma tak boleh tidur, sakit. Sekarang ada satu buku yang ditulis oleh seorang Amerika tapi dah masuk Islam. Rasulullah is my doctor. Pernah tengok buku tu? Dia merawat penyakit paling-paling dengan 4. Pertama dengan habatus sauda. Kedua dengan minyak zaitun. Ketiga dengan madu. Keempat dengan kurma. Kalau tak boleh minum kurma, sekarang ada pati kurma, sari kurma. Sahabat-sahabat kita yang bermasalah perut, pagi-pagi saya cakap, cuba 1 sudu. Dia kat 1 sudu, lepas 10 minit dia pergi bilik air. Tapi bukan berak-berak, tapi memang dibersihkan. Lihat. Pernah tak kita terfikir ni? Begitu juga tambahan-tambahan yang lain ya, seperti kismis, booster untuk kita ni. Rasulullah SAW galakkan makan. Watini wa zaitun. Zaitun. Minyak zaitun tu paling-paling dalam Al-Quran yang menerangi syurga antaranya adalah api yang munculnya daripada mana? Minyak zaitun. Jadi bila disebutkan makanan-makanan ni adalah makanan yang terbaik. Dan banyak lagi saya akan sebut. Antaranya yang kita tak pernah dengar, talbina. Pernah dengar talbina? Talbina ni satu makanan. Rasulullah SAW kalau ada kematian, dibuatnya keluarga Rasulullah SAW, Aisyah buatkan talbina ini untuk keluarga si mati. Sebab apa? Menenangkan jiwa. Talbina. Talbina ni jenis macam tepung. Kalau kita makan, ia dalamnya taruh kismis, sedap. Ataupun kalau nak ditambah, ditaruh oat di dalamnya, pikuk tu, ataupun apa saja. Jadi Rasulullah SAW galakkan makan, boleh membawa ketenangan jiwa. Untuk anak-anak kita nak naik exam ni, tentu anak kita bila naik exam, masuk apa tempat dewan peperiksaan macam-macam, makanya digalakkan, ya masyarakat kita galakkan supaya makan talbina. Tak pernah dengar talbina ya? Tak pernah, subhanallah. Ada yang supply talbina tapi tak laku, orang Melayu tak pandai makan. Dia tepung, taruh air panas, makan dah okey.
Ataupun kalau kita nak modify kan, orang Melayu kan pandai makan ni. Ya, taruh tempe ke tak ada masalah. Taruh tahu tak ada masalah. Tapi makanan asas tu adalah banyakkan talbina. Tak pernah dengar ya? Mungkin saudara Wan pernah dengar talbina? Tak pernah dengar? Okey, nanti satu masa kalau saya ingat, saya nak tunjukkan apa tu talbina. Di antara kesukaan Rasulullah SAW makan tu talbina. Di negeri kita ada, tapi orang tak makan. Akhirnya banyak orang Arab bawa ke sini, dia orang tak makan. Orang Melayu tak boleh makan. Malah pergi Mekah tak pernah saya dengar orang beli talbina. Belilah talbina. Ya, masak sebagaimana kita nak masak. Ya, siram tuang air panas dan sebagainya. Dan banyak lagi. Ala kulli hal, makanan yang baik disuruh kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah dari jenis yang baik-baik apa yang aku rezekikan kepada kamu. Okey, kita ambil sedikit lagi. Ya. Antara dalil yang mengatakan bahawa kita disuruh membaca bismillah, lihat halaman 13. Sebutlah oleh kalian nama Allah, dan hendaklah setiap orang makan dari makanan yang ada di dekatnya. Etika kita makan di antaranya, ikhwan. Kalau kita makan satu meja, yang depan kawan tu, kita janganlah ambil gitu, suruh dia passing kepada kita. Kalau kita ambil, itu bukan akhlak. Begitu juga kalau makan satu talam, jangan kita cekup tengahnya dulu, kecuali kalau tengah tu ada ikan dan sebagainya. Ataupun jangan kita gasak kawan tu punya, kita makan di depan kita. Ini pun perlu diperhatikan, kerana ini perintah. Okey? Dalam talam tu adakah itu satu sunnah? Sunnah. Rasulullah SAW pernah ada satu talam besar yang boleh makan 20 orang. Maka Rasulullah SAW masukkan sup dengan roti. Maka di situ sahabat-sahabat dia tengok, makan mana dia makan. Dia makan di depan dia dulu. Lihat, ada ya nanti di sini satu dulang yang boleh dimuat 20 orang boleh makan. Rasulullah SAW masukkan roti bersama sup, dia orang makan. Subhanallah. Makanya ya, tentang makan pun orang kita pun masih tidur. Itu sebab ustaz-ustaz kita asyik nak bawa kelakar aja, macam mana nak dapat ilmu. Lihat tentang makan dia di halaman 13 yang kelima. Makan dari yang halal dan baik, serta waspada dari makanan yang haram. Hasil curian yang syubhat, tidak jelas halal dan haramnya, dan yang diambil sedangkan kita berasa malu mengambilnya. Syubhat ni satu, saya bukan nak condemn ya, tapi kita antara kita mesti ingat, di Singapura banyak restoran ditaruh di tanggung halal. Okey, kalau ini tak habis tak masalah, kita boleh sambung kadang-kadang. Satu hari saya dengan sahabat makan, ditaruh situ tanggung halal, tapi rupanya taukinya Cina. Okey, kita bukan perkauman ya, tapi kita nak cakap yang hak. Saya pada masa itu nak buang yang kecil. Di belakang tu apek tu dengan perutnya boncit dia masak. Saya tanya, mana tukang masak? Cuti. Kita takut syubhat. Yang pergi pasar siapa? Yang pergi pasar tak okey. Takut ayam mati ke, ayam pelangkung dan sebagainya. Kat situ ada tom yam, ayam dan sebagainya. Takut ada campuran-campuran yang tidak halal. Begitu juga, saya ada satu lawyer kerana nak dapatkan ARS. Jadi sebelum diurus saya punya urusan, dia tanya, kenal tak mufti? Saya kenal. Siapa tak kenal mufti Singapura? Dekat hari raya yang lalu, saya beli 20 ekor ayam untuk keluarga. Jadi apa dia? Ditaruh dia punya kalung halal, tapi cocok. Tahu cocok? Cocok? Orang kafir sebelihkan cocok. Jadi dia tengok, di tanggung halal, dibeli 20 ekor, semua gitu, kena cocok, bukan sembelih. Dia ambil 3 ekor bawa ke pejabat mufti. Dia cakap, Mufti keluarkan sijil tanggung halal. Saya beli ayam ni tak halal. Apa kata mufti? Jangan was-was. Kalau was-was tak boleh makan. Dia pun marah lah. Maka 3 ekor ayam diletak kat atas meja mufti. Maka ditinggalkan. Mufti panggil, mari, ambil ayam kau, kata dia. Mufti makan kalau tak was-was. Faham maksudnya? Ya.
Katanya mufti makanlah kalau tak was-was. Macam mana tak was-was? Memang ayam tak cukup air cucuk. Artinya bangkai. Boleh makan seperti itu? Tidak boleh. Diorang makan ni. Jadi kalau boleh, pastikan kita makan pertama di restoran orang Islam. Kecuali memang sudah dikawal benar-benar oleh kerajaan, seperti makanan-makanan yang makanan segera yang ada sekarang ni. Tapi kalau, sebab ada satu tempat di Selangor saya tengok, satu restoran mula India Muslim, diambil oleh orang Hindu. Tak tukar dia punya nama, tapi kita tengok dia punya bini ada apa? Begitu juga dia minta okey. Ini orang Islam, orang kafir. Saya dulu ada minimarket. Kadang-kadang bila pekerja saya tak ada, tanya anak saya sendiri ambil ayam di pasar. Tapi kalau kita datang cepat, ayam tu belum disembelih. Wallah, saya katakan, satu orang India tu, ayam yang dah mati tu disuruh potong. Masukkan dekat tempat air panas tu, nanti ada alat tu kan, dipotong. Dia beli murah ayam mati. Itu India Muslim. Saya katakan kepadanya, bukan saya makan. Kalau anda tak boleh makan, jangan kasih orang makan. Kalau benda tu haram, anda kasih ke orang makan, anda kena. Jadi dia jual antaranya ayam mati, bangkai, bukan ayam sebelah. Jadi saya tanya dengan budak Melayu yang buat kerja ni, saya cakap tak boleh jual seperti ni, bukan saya punya, saya bekerja. Jadi dia tak, saya potong. Jadi kumpul ayam mati 15, 16, nanti dia borong semua. Dia simpanlah dalam freeze mungkin. Dan saya tak tahulah, wallahu alam, kalau betul kalau salah beritahu saya. Di antara tanda ayam tu mati, bila digoreng atau dimasak, dalam tulangnya, dagingnya masih ada darah. Kata Mardi, saya tak tahulah. Kalau disembelih betul-betul, dia keluar dia punya darah, betul kan? Makanya disuruh sembelih supaya darah tu tak baik untuk dimakan. Sebab kata Rasulullah dalam sebuah hadis, uhilla lana maitatani wa daman. Dihalalkan bagi kamu 2 bangkai dan 2 darah. Adapun bangkai, ikan dan belalang. Adapun darah, al-kibdu wa tihal, hati dan limpa. Adapun yang mengalir, itu tidak boleh. Jiran saya Cina dulu kat Singapura. Ya, kadang-kadang nyonya tu sembelih ayam, dicucuk. Dia tak ada dia punya darah. Dikukus jadi cube. Dia potong-potong makan dengan sup. Kita tak boleh makan tu, haram, najis. Tidak boleh. Haram lah, bukan najis, haram. Jadi yang dikatakan darah yang mengalir tidak boleh. Begitu juga ya, kalau kita tengok kadang-kadang dia sembelih anak babi, dibersihkan dulu babi itu, disembelih, dikumpul, taruh baldi di bawahnya. Saya tanya dengan nyonya mau bikin apa? Masak sup. Bila dikukus, dia jadi kenyal, maka dia potong, dicampur dengan sup, dia orang makan. Islam tidak boleh. Maka kalau boleh makanan yang syubhat, kata Rasulullah, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihat faman la ya'rifuhunna katsirun minan nas faman waqa'a fil mutasyabihat faqad waqa'a fil haram. Halal tu jelas, haram tu jelas, antara keduanya syubhat. Tak banyak orang yang tahu tentang syubhat ni, tetapi siapa yang sengaja mencampakkan dirinya dalam syubhat, dia sudah mencampakkan dirinya dalam haram. Jadi kalau rasa syubhat, jangan makan. Jadi saya tak galakkan. Kalau pergi Singapura, tengok, memang ditaruh restoran siapa punya. Kalau bangsa Cina, taruh bangsa Cina. Kalau bangsa India dan sebagainya. Kalau Islam, kita masuk. Kalau tak Islam, kita tak jamin kebersihannya. Maksudnya bersih dari segi halal-halal. Kalau bersih lahir tu nampak, tapi halal haramnya. Sebab apa? Ada satu orang mu'allaf Cina, baru kita kahwinkan dengan orang salaf. Dia mengatakan, saudara saya ada restoran, taruh tanggung halal, semua beli tak halal. Dia pergi mana? Dia order. Dia perkauman kan, dia tak akan beli kecuali daripada bangsa dia. Jadi didatangkan tidak halal. Cina ni masuk Islam, dia belajar di Politeknik Singapura, dia berkawan dengan budak Melayu. Budak Melayu tu ikut kuliah kita, dia bawa ke kuliah 3 kali, bawa kuliah masuk Islam. Sekarang dah kahwin orang Islam dan kita nak hantar pergi Madinah. InsyaAllah kita akan pergi hantar pergi Madinah. Dia mengatakan, pakcik saya di restoran, tak boleh makan. Kenapa? Makanannya semua tak halal. Ayam bukan ayam sebelah, yang penting ayam.
Mungkin katanya paling sedap minyak babi. Paling sedap minyak babi. Cakap saya paling suka makan babi sebab sedap. Nak sedap taruh minyak babi. Tak mustahil. Saya tak tuduh ya. Tapi menurut orang ni dia mengatakan bendanya tak halal. Cuma dia katakan yang paling sedap minyak babi. Berapa banyak kita makan Allahu Akbar. Kalau boleh tinggalkan dulu. Okey. Di dalam ayat ini, fakulu mimma razaqnakum halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Disebut di sini apa dia? Makanlah. Maka makanlah yang halal lagi baik dari rezeki yang telah diberikan Allah kepada kamu. Halal bab lain, baik bab lain. Yang baik itu yang mendatangkan kebaikan pada tubuh kita, yang berkhasiat. Sebab WHO mengatakan makanan yang tidak mengandungi zat, kita makan sama seperti masih istilah starvation tu, starving itu di situ. Makan macam orang kita makan banyak tapi banyak karbohidrat. Karbohidrat bertukar kepada apa? Kepada asid. Jadi apa? Gula. Itu sebab orang kena kecewa manis tak boleh makan banyak. Tapi orang kita yang penting kenyang, khasiatnya tidak ada. Nabi makan 1/3, lihat nanti, baca sendiri, 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk air, 1/3 untuk pernafasan. Orang kita makan bukan 1/3, berhenti bukan kerana kenyang, tapi berhenti kerana tak boleh masuk. Ya kan? Makan, terutama kalau makan free. Kesihatan kita penting ya kawan. Jangan, sebab kita dijadikan hidup untuk beribadah, bukan untuk makan. Makan untuk kita kuat beribadah. Tapi kalau ada jadi penyakit, kuat beribadah. Penyakit menjadikan ibadah kita terjejas. Katakan kita pening-pening, ya sakit-sakit badan, nak qiyamul lail pun susah. Tapi kalau kita sihat, puncanya apa? Antaranya makanan. Maka cerita makanan ni di dalam Islam, subhanallah, dari A sampai Z. Daripada makanan, jenis makanannya, cara makanannya. Daripada jenis makanannya, cara makannya. Maka pertama, saya minta pastikan halal. Kedua, tayyib, yang ada apa dia? Zat. Yang ketiga, yang diberkahi Allah. Jadi insya-Allah kuliah akan datang kalau boleh masukkan buku ni dalam buku ni, supaya kita jangan lupa. Dan siapa yang perlukan buku ni, urusan dengan Yayasan Taklim insya-Allah. Kalau boleh bawa buku ni ya. Apa kata Rasulullah, qayyidul ilm bil kitab atau kitabah. Selamatkan ilmu kamu dengan kitab atau kitabah. Kalau tidak, kita akan lupa. Dalil-dalil ni kita tak akan lihat kecuali dalam kitab. Jadi kalau kita pelupa, al-insanu mahallul khata'i wa nisyan, manusia tempat lupa dan buat kesilapan. Supaya jangan lupa, dijaga lupanya dengan ada kitab. Imam Syafi'i pernah pergi majlisnya Imam Malik kena halau. Kenapa? Tak bawa kitab. Ya, jadi bawalah kitab supaya kita dapat keberkahan daripada apa yang kita pelajari. Ya, kalau ada soalan, teruskan dengan soalan. Soalan? Ya, teruskan. Minum dengan kanan. Kita selalu tengok bila orang makan, jadi tangan dia dah bukan makanan. Bila minum, dia minum dengan tangan kiri, tapi dilapis dengan tangan kanan. Iya. Dibolehkan? Bolehkan. Kerana ini supaya jangan jatuh. Ini yang minum. Kenapa ikhwan? Kenapa ikhwan? Adat orang kita pertama, kalau ni dah penuh dengan minyak, terutama kalau makan nasi minyak brandy dan sebagainya, tukang cuci pun merungut juga. Begitu juga ya, yang disuruh makan minum kanan. Adapun lauk, kita ada nasi, lauk, tangan kiri boleh. Ambil tangan kiri. Sebab bukan ke mulut. Ke mana? Ke pinggan. Ada separuh orang tak faham. Ini pun pakai tangan kanan. Senduk yang hantar pakai, tangan anda hantar makan penuh dengan ni, bila dia pegang senduk tu, orang nak pegang, orang kedua dia regeli. Ada orang sensitif seperti ini. Iya, dia rasa jijik betul. Jadi kalau boleh, kalau senduk tangan kiri, sebab bukan ke mulut, dia ke pinggan. Tapi kata Rasulullah, yang minumlah dengan tangan kanan, makanlah dengan tangan kanan. Dalam hadis, kalau kita dah makan tangan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita makan tangan kiri, kita jemput syaitan datang semula. Itu hadis dalam buku saya, Rumah yang tak masuk ke syaitan. Saya bawa hadis ni, hadisnya sahih.
Jadi boleh ya kita dorong seperti ini. Sebab kalau kita berang nanti kotor di sini. Walaupun Ustaz Imin mengatakan lepas tu cuci, kata Ustaz Imin kanan tetap cuci, tetapi tidak ada larangan kalau kita, dan juga innamal a'malu binniyat, niat kita untuk tangan kanan, tapi tangan kanan kita, jadi kita boleh dorong seperti ini. Boleh insya-Allah. Okey, ada soalan yang lain? Lepas ini ada kuliah lagi ya? Saya tak tahu kalau ni sebab kita nak cepatkan. Ada soalan yang lain? Biasa ada kertas soalan, hari ini tidak ada. Ya. Ayat Quran yang Ustaz sebut tadi, tak sepatutnya pamer di rumah semua tu. Ya. Kalau dalam masjid tu macam mana? Kita Makanya dalam masjid. barakallahu fik, bagus soalan ni. Nabi tidak pernah tinggalkan masjid atau Masjidil Haram. Aku mati tinggalkan kamu dulu. Tak pernah katakan aku mati tinggalkan masjid. Aku mati tinggalkan Masjidil Haram, Masjid Mekah, Madinah, tak. Aku mati tinggalkan dua, Quran dan hadis. Jadi kalau tak ada dalam Quran dan hadis, lebih baik kita tinggalkan. Adapun Masjid Madinah, Masjid Mekah, puncanya Al-Walid, bukan Khalid bin Al-Walid. Ya, Al-Walid, dia seorang pemerintah yang fasik. Maka dipecahnya Masjid Rasulullah SAW, dibesarkan dan dimasukkan lagi kubur Rasulullah SAW, dan dihias dengan tulisan-tulisan tu. Siapa punya perintah? Al-Walid fasik. Dia bunuh sahabat, kemudian duduk di atas punggungnya minum arak. Lihat, takkan kita nak ambil hadis orang fasik? Kita boleh katakan fasik kerana ulama katakan fasik. Jadi kita ambil hadis daripada qala Allah wa qala Rasulullah. Selagi tidak ada itu, kita jangan buat. Al-ikhtisadu fi sunnah khairun min al-ijtihad fil bid'ah. Sikit tapi benar-benar sunnah lebih baik antara buat banyak-banyak jadi bid'ah. Sikit tapi sunnah lebih baik daripada banyak-banyak jadi bid'ah. Makanya saya tak galakkan rumah-rumah beli besar macam pintu besarnya. Beli kat mana? Satu datuk lah saya ajak dia makan. Ustaz, makan ke rumah saya. Kami kat hotel lah jadi makan. Tak, saya nak belanja Ustaz makan, tak sesuai. Jadi ajak ke rumah dia, datang ke rumah dia. Sampai rumahnya, pertama dia tunjukkan dia punya barang-barang daripada Perak. Satu lemari Perak, macam-macam, sudu, garpu. Saya tanya, Datuk, dah keluarkan zakat tak? Terperanjat dia. Yang wajib keluarkan zakat apa dia? Emas dan perak, betul kan? Sejak beli, saya ingat dah 20 tahun saya beli katanya, tak pernah keluarkan zakat. Macam mana ya kawan? Macam mana lihat? Makanya perlunya ilmu. Jadi dia kata, kalau keluarkan zakat ni ribu juga, keluarkan zakat lah. Tak tidak kena jual. Makan, minum, pakai emas, pakai perak boleh? Tak boleh sama sekali. Jadi ditunjukkan dia punya ayat kursi besar. Cakap saya kat Mesir dulu dengan upah sekian ribu. Anak katakan, Datuk, tahu tak tentang ayat ni? Untuk apa Datuk? Oh, untuk perhiasan. Seni, tengok. Saya katakan, kalamullah tu seni ke? Kalamullah sifat Allah. Jangan samakan sifat Allah dengan makhluk. Ayatnya, laisa kamitslihi syai', lam yakun lahu kufuwan ahad. Seni, hari ni seni, besok tak seni. Itu sebab kadang-kadang takluk hafaz macam ni, besok Bangla, pikul, baik lagi, yang ni turunkan, tukar lagi yang baru, tukar yang baru. Jangan samakan dengan seni. Lukisan tu seni, ya kan? Tidak boleh ya kawan. Sebab kalau boleh, tentu para sahabat ada satu kaedah kita pakai, lau kana khairan la sabaquna ilaihi. Kalau perbuatan memamerkan Al-Quran di dinding-dinding rumah kita bagus, sahabat dah buat dulu. Sebab sahabat berbuat untuk kebaikan. Jadi turunkan. Jadi antaranya juga gambar. Gambar apa? Gambar makhluk hidup. Jadi saya tanya, kalau gitu saya buat supaya syaitan jangan masuk ni ayat kursi. Tangkal. Kalau perkataan Allah Muhammad juga tidak boleh. Kenapa? Turunkan sahaja. Ada orang taruh kat luar Allah Muhammad. Lebih baik kita turunkan. Kalimah ni memang asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Tetapi ditakuti seperti orang-orang Yahudi dan Nasrani, disamakan taraf Allah dengan Muhammad, dengan Uzair ataupun dengan Isa. Ya kan? Ada Allah Muhammad. Jadi kata orang Yahudi, engkau punya bersama Allah Muhammad. Nasrani mengatakan, engkau punya bersama Allah Muhammad, kami Allah dan Isa. Dia Allah dan Uzair. Di Singapura Nasrani
Berargue dengan saya, cakap kita tak samakan. Tak, kau tengok kat masjid kau. Kau tengok kat pintu orang-orang Melayu, Allah Muhammad sama. Patutnya Allah lah. Ya, kalau Allah, kalau boleh pun kita jangan buat. Kita jangan buat bidah. Kalau bidatin, lebih baik kita tinggalkan. Begitu juga taruh Assalamualaikum, semua tak payah. Laukana khairan sabakuna ilaih, itu adalah hujah kita. Ya. Boleh baca saudara ni? Baca dengan kuat insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz, macam mana kalau mereka mengucapkan kalimah la ilaha illallah, kalimah ikhlas, tetapi mereka tidak faham maksudnya? Adakah mereka masih tetap dimasukkan ke syurga? Ya. Di dalam hadis tu mukhlisan min qalbihi. Hadis yang lagi satu khalisan min qalbihi. Ulama salah mengatakan Hatta Ibn Taimiyah khalisan min qalbihi, dia faham apa dia cakap. Ada satu hadis Nabi Musa minta kepada Allah SWT satu kalimah, dengan kalimah itu dia minta pengampunan, dengan kalimah itu dia berzikir. Allah mengatakan, ya Musa katakan la ilaha illallah. Musa menjawab, ya Allah, semua manusia cakap seperti itu. Seperti sekarang kan, tengok tahlil la ilaha illallah, dia tak faham. Jadi dijawab oleh Allah, ya Musa, kalau kalimah la ilaha illallah dalam satu timbangan dan Allah jadikan makhluk satu timbangan, pasti kalimah la ilaha illallah lebih berat. Sehingga kata Rasulullah dalam hadis yang sahih, Islam itu 70 tingkatan. Yang paling tinggi la ilaha illallah, yang paling bawah imatatul adha anit tariq, yakni bersihkan jalanan. Tengok orang Islam bersihkan jalanan, tapi orang Islam sekarang makan buang jalanan. Kata Nabi, itu sekecil serendah-rendah iman. Kalau dah serendah-rendah tak ada, macam mana? Jadi mengangkat kalimah ya Allah itu setinggi-tinggi iman. Oleh kerana tak faham, yang kecil pun dia orang tak jaga. Betul kan? Saya pernah dengan siapa, dengan Salman ke dengan anak satunya, atau dengan Faisal. Tengok plate Singapura memang keep clean, sentiasa macam tu. Tapi sampai ke Johor, musim buah duku. Dibuka pintu, dia makan buah duku dengan kulit, kena kereta kita. Okey, kulitnya tak ada masalah. Kalau bijinya kena melekat, apa jadi? Kadang-kadang mata kucing. Dan kadang-kadang dia pecut, diminum Pepsi, dibuang. Kat negeri dia tak buat. Tapi bagi kita, bumi Allah ni milik Allah, milik kita. Sebab Allah dah jadikan kita pengurusnya. Di mana pun bumi Allah, kalau kita makan jangan buang. Makanya anak saya tanya dia orang, buang tisu kat luar, saya memang marah. Simpan di dalam dulu, nanti bila berhenti masuk kantong sampah. Jadi orang yang mengatakan as'adun nas bi syafaati man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi, itu satu hadis. Man mata fi akhir kalamihi la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi, dikatakan mukhlisan min qalbihi. Perintah Allah adalah kamu tahu, fa'lam annahu la ilallah. Jadi orang yang katakan la ilaha illallah itu tak ada benda. Saya nak cerita ni. Depan Kem Majidi itu ada satu syarikat jual barang-barang elektronik. Cakap Jawa pandai, cakap Boyan pandai, cakap Melayu pandai. Kenapa? Customer dia orang Boyan dengan orang Jawa. Saya punya pekerja banyak ambil barang kat situ. Saya kadang pun ambil barang kat situ sebab dia kasih saya harga paling murah. Satu hari ada freeze paling besar baru, tak tahu berapa ribu, 10,000 ke 12,000 begitu. Dia cakap, dia panggil saya Ustaz juga. Ustaz, ambil lah freeze ni, saya kerja harga murah. Saya cakap 2,000 aku ambil. Dia mengucap la ilaha illallah, harga pangkal pun tak dapat. Depan dia ada tepek kong tu, dia boleh mengucap, ya ikhwan. Benar kata Nabi Musa, semua orang boleh cakap la ilaha illallah. Dia mengucap la ilaha illallah, harga pangkal pun aku tak dapat. Cina apa, Buddha mungkin, Hindu ke Buddha saya tak tahulah. Cakap 2,000 aku ambil lah, angkat ke rumah aku. Apa katanya? La ilaha illallah, harga ni pangkal tak dapat dia. Mengucap dia. Ini sebagai apa, adat saja. Dan kalau pergi rumah kita, ketuk pintu, Assalamualaikum dia. Assalamualaikum Ustaz, aircon taruh mana? Kita boleh jawab? Tak boleh jawab. Jadi yang dikatakan mukhlisan min qalbihi adalah orang yang memahami kalimat Allah. Apa dia? Tahu rukunnya, syaratnya dan tuntutannya. Kita dah belajar dua ya, rukunnya dan tuntutannya. Dalam buku ini kita akan pelajari syaratnya. Syaratnya ada 7. Ikhwan, kita dijadikan oleh Allah untuk memahami kalimah ini. Kalau tak faham bagaimana? Untuk apa kita dijadikan? Yang lain boleh faham ya.
Tapi kalimah ni tak boleh faham. Bila nak faham? Saya tanya bila nak faham? Tunggu besok? Tunggu besok? Tunggu besok, lama-lama malaikat menjemput, nak tunggu mana lagi? Lebih baik kita uruskan sekarang. Jadi teruskan, Rosman. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Soda bikarbonat juga bagus diamalkan dalam kehidupan seharian sebagai pencuci dan pembersih gigi. Juga dikatakan boleh mencuci sistem badan dan bagus diminum setiap hari, iaitu dibancuh dengan air. Mohon penjelasan Ustaz. Kalau cuci gigi itu memang betul, dia boleh bersihkan gigi. Tapi kalau jadi minuman, saya tidak tahu. Idza kana min umuri dinikum fa alaikum. Apabila urusan dunia, tanya kepada pakar dunianya. Saya tak pakar dalam masalah ni. Tetapi biasanya benda kimia mesti ada side effect dia. Betul kan? Apa saja. Sampai satu orang sahabat, dia tanya, saya mula-mula kena kecil mana 4 tahun ke 5 tahun yang lalu. Atau 6 tahun yang lalu. Saya balik letih. Biasalah jemputan ni, bila jemputan ceramah biasanya ada makan, dia minum. Kalau kat Perlis 4 kali dan 5 kali minum. Lepas sembahyang subuh, kuliah subuh, pergi makan. Nanti pukul 10 kadang-kadang kita pergi ceramah di mana, di mahkamah dan sebagainya. Kemudian makan lagi. Nanti lepas zuhur makan lagi. Lepas asar makan lagi. Nanti lepas isyak lagi. Jadi banyak manis-manis. Jadi 6 tahun agaknya saya ulang-alik ke Perlis. Jadi lepas 2 tahun saya badan letih. Bila letih tak boleh tahan, pergi mana? Pergi cek doktor. Sekali dicek, kiraan gula 29. Tinggi tu. Bila 29, kawan-kawan pun bawa satu doktor spesialis di Singapura. Dia punya ubat untuk 3 minggu, satu jenis ubat dolar Singapura 602, 1200. Kita tukar sini dah beribu. Satu hari saya pergi kuliah, ada seorang India, pakar kesihatan. Dia border antara Kashmir dengan India. Dia ada satu klinik yang datang orang Jerman, orang Amerika. Kebetulan keluarga dia mati. Datang pergi negeri kita ni, dia tengok, dia pandai bahasa Arab dan bahasa Inggeris. Bahasa Arabnya memang kelas. Dia katakan, hantar dia diabetes. Dia tengok buku kita, cakap dia. Jadi saya ceritalah. Dia cakap, makan obat apa? Saya cakap, saya tak bawa, saya tunjuk. Buang obat tu. Saya cakap, baru 2 minggu saya makan. Harganya 1,200 Singapura. Takkan nak buang? Buang katanya. Apa katanya? Engkau percaya tak Nabi kita? Percayalah, Sadiqul Masduq. Disuruh ana obat dengan tibun nabawi. Saya katakan, ini Nabi aku kena yakin. Pertama sekali habatus sauda. Kedua madu. Dia sebut, ana tak pernah dengar madu tu, madu sidir. Yaman. Madu sidir, dekat mana dapat madu sidir? Tak semesti Yaman. Ya, tapi sekarang kami supply. Sekarang kami jadi supplier pula. Ketiga, minyak zaitun. Keempat, kalau boleh makan kurma. Apa tu? Sauda. Kelima, minyak zaitun. Dia cakap pagi jangan lupa. Memang pagi saya sebelum makan apa-apa, 1 sudu minyak zaitun, 1 sudu. Lepas tu madu Yaman hujung saja, sebab madu Yaman tu power tu. Jadi sikit saja. Tapi yang asli. Jangan tak asli. Tak asli terbalik nanti. Jadi penyakit. Lepas tu makan lepas sarapan, dan anak saya paling-paling kapsul yang apa tu sauda 4 hingga 5. Tak apa lebih, tak apa, dia tak mudarat. Tapi sekarang saya gunakan yang spray. Lagi banyak. Kita spray. Lepas tu saya pergi kebun. Saya boleh menyangkul, tanya Salman. Saya masih menyangkul, Salman dah tak boleh menyangkul. Patutnya macam saya ni dah 62, ada diabetes, mana boleh menyangkul. Jom pergi kebun saya menyangkul, saya nak siapa boleh menyangkul terus. Kenapa saya yakin ini tibun nabawi? Apa namanya? Tibun nabawi perbuatan Nabi. Dan di samping tu saya makan seperti kismis. Sebab apa? Kata orang Arab, ni booster untuk kita punya ingatan. Jangan beli kismis jampi. Jangan beli yang jampi. Karut semua yang jampi. Semua kismis bagus, tapi makanlah yang elok untuk dimakan. Ya. Jadi pertama sekali zaitun, madu, apa tu sauda, ya, susu kambing. Saya dapat yang fresh. Anak saya jadi supplier sekarang. Dia ambil daripada ladang tu,
dibawa pergi Singapura. Kemudian saya lebih senang parti apa? Parti madu. 5 ni saya amalkan. Sekarang dah masuk 6. Tanya anak saya, 1 ubat doktor pun saya tak tahan. Sedangkan sahabat saya yang seumur dengan saya, yang kena kecil manis, saya lebih awal, kebanyakan dia dah meninggal. Sebab apa? Saya katakan ini tipu Nabawi. Dia pergi Singapura, kata doktor Singapura, dia tak sesuai. Dia tak sentuh pun. Bila dikatakan madu, kecil manis, mana boleh minum madu? Saya rasa minuman utama saya ni antaranya madu. Ya. Dia boleh rawat kita punya penyakit. 5 dulu ingat. Dan di antaranya untuk menenangkan jiwa, saya katakan tadi talbina. Tapi talbina susah nak dapat. Tapi 5 ni senang dapat. Kita kata Rasulullah SAW, ad-da'u qabla ad-dawa. Disuruh makan obat sebelum berubat. Artinya, kata Ibn Si, makanan yang disebut tadi adalah obat. Begitu juga Razi mengatakan bahawa tipu Nabawi benar-benar ubat. Kata orang Inggeris, prevention better than cure. Jadi sekarang kita jangan dah tunggu ada penyakit baru cari ubat. Sebelum kita kena, kita bersedia. Ya, insya-Allah mudah-mudahan tambahan yang kita akan pelajari cara pemakanan. Di antaranya cara pemakanan yang dapat diberkahi oleh Allah SWT. Dan di antara makanan yang baik adalah tibu Nabawi. Dia makanan tapi dia ubat. Dia makanan tapi dia jadi ubat. Itu kelebihan tibu Nabawi. Ya, jadi habatus sauda, madu Yaman, yang baik madu Yaman sebab Rasulullah SAW duduk madu Yaman. Minyak zaitun, susu kambing antaranya, ada 5 saya sebut tadi, ingat. Jadi amalkan ni. Paling-paling pun habatus sauda. Paling-paling pun habatus sauda. Kalau nak buat tambahan, pilihlah antara satu. Dan kedua, minyak zaitun. Minyak zaitun bagus, ya. Baca sendiri, kita search dalam internet, apa tu minyak zaitun. Watini wa zaitun. Dan saya pergi Palestin 2 kali. Kali kedua saya dapat bual dengan orang Arab. Dia mengatakan, kenapa Yahudi kepung buat tembok. Di antara yang dicuri pokok zaitun yang umurnya 3,000 ke atas. Yang menanam di antaranya tangan Nabi. Dia tahu khasiat zaitun. Makanya susah kita nak dapat minyak zaitun. Tapi minyak zaitun tolong, jangan beli minyak zaitun tepi jalan. Itu untuk masak mungkin. Tapi yang untuk minum, yang paling baik, yang 2,000 tahun atau 1,000 tahun ke atas itu baik. Sebab menurut penanam dia, bila 1,000 tahun, dia punya akar ke bawah. Mineral paling baik makin bawah. Dia mengandungi mineral yang bagus. Pokok, kalau makin lama, dia makin ke dalam. Akar dia makin dalam, apa dia cari? Mineral. Jadi, dan begitu juga ya, susu kambing itu digalakkan. Rasulullah SAW menyuruh kita, menggalakkan kita banyak minum susu, artinya susu kambing. Saya rasa sampai di situ, mudah-mudahan soalan-soalan yang lain dah habis ya. Mudah-mudahan ni kalau kita masih ada masa, sebab Ramadan saya cuti. Ya, saya nak tumpukan pada penulisan. Jadi Ramadan mungkin kita tidak ada kelas, tapi mudah-mudahan kita ada sekali lagi kalau ada. Tak ada lagi. Allahuakbar. Mudah-mudahan kita ada pertemuan lagi. Dan yang saya tak habiskan baca, seperti pemakanan Nabi, tolong, ataupun cara pemakanan ikut sunnah, tolong dibaca. Ya, kalau ada soalan nanti bila kita dah buka, kita teruskan. Saya sudahi. Terima kasih kepada Yayasan Ta'lim, kepada muslimin dan muslimah yang datang. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah SWT, sentiasa diberi oleh Allah SWT ilmu yang manfaat. Dan mudah-mudahan kita menempuh Ramadan yang mubarak dengan cara sunnah. Patutnya saya buka hari ini di antaranya imsak. Ya, tapi tak apa. Mudah-mudahan buku ni dapat disebarkan di sini. Saya sudahi, aku qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.